nampak gate apa. Nice hit. Okay, bola baru wis. Eh, gigil bai. Gigil je bola. Match ball pula. Weh, match ball. Bola ni macam bis. Bola 900 pula. Gila tak nak main. Rugi bis. Baik, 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 baik. Okay, baik. Nak back up last. Siapa tak dapat tu, kita ada replay je. Kita ada replay. Kita ada replay. Kita tengok. Lemas bagi apa. Mabuk lauk. Mabuk dia ni, jauh tu. Siapa mana bro? Mabuk apa? Tak, dia dekat dalam kereta. Dia ni, weh, dia ni. Baru lalok, ah, mambil kau. Dah turun kereta. Weh, weh, first off, first off apa? Weh, itu. Rakam je, rakam je. Takkah, kau relax rakam ni. Adik, eh? Ui, hihihi. Lala, baju besar sangat. Ada baju kecil ke? Siapa? Ada betul pakai baju. Siapa? Itu baju Fahad kau tu pakai. 15 kan? Kan 15 kan? Nama baju Fahad lah. Satu lagi. Eh, ada nombor 7 lah ni kecil. Siapa pakai? Tak baik. Ada nombor 7 lah. Kecil sangat. Tu Fahmi lah, saya Fahmi. 7. Baju ni dia lemak, keeper lemas. Dia lemak, keeper keluar depan. Tak, yang dia ada replay, yang risau dia replay. Ki, ki, Anas ki, woi. Lan, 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 Indra, lan. Ki, Indra ujung. Main, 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 main. Hari, Stand by, Pak. Buang pula.
Angga. Baseball we. Jo jaga okey. Dah flank dan. Buka. Lepas lagi. Dia sejak beli mesin 500. Terus hilang lah fokus. Teringat lah. Teringat bai. Abu Garcia. Buang bai. Anas, kamu tepi ni. Anas, kata Anas. Hah? Anas apa? Weh, bola. Stop bol. Bodoh lah dong. Di.
Bagi. Baik kali, baik kali, baik kali. Enam. Dua tu. Orang, orang, orang. Ah. Awas. Nelayan, check. Belakang, belakang, belakang. Belakang, belakang. Ingat. Ini. Dipucah, Bid.